اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kitab Pati Paridah. Kitab Pati Paridah muka surat 50. Muka surat 50 baris yang ke-6 daripada bawah. Baris yang ke-6 daripada bawah. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Nafi isbat, itu tajuk dia. Nafi la ilaha isbat illallah. Nafi la ilaha, tiada tu nafi. Isbat illallah, isbat ni netak, melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Iaitu nafi isbat la, la nafi. La haraf nafi. Erti-erti nafi tak dok. La dipanggil haraf nafi. Erti-erti nafi tak dok. Ilaha maknanya makna ilah, Tuhan yang sebenar. Maknanya makna ilahun, Tuhan yang sebenar. Ilah dengan makna al-ma'budu bihaqqin. Ilah dengan makna al-ma'budu bihaqqin, yang disembah dengan sebenar. Itu ilah. Maknanya makna ilah, Tuhan yang sebenar. Makna ilah ni al-ma'budu bihaqqin, yang disembah dengan sebenar. Itu makna kepada ilah. Namanya nama ilaha tu manfi. Manfi. Yakni manfi yang dihukum dengan tadok. Yang dihukum dengan tadok. Artinya, erti manfi yang dihukum dengan tadok ni mengkhabarkan tadok Tuhan yang sebenar di lidah kita jua. Mengkhabarkan tadok Tuhan yang sebenar di lidah kita jua. Di lidah, di hati tidak menafikan Tuhan yang sebenar. Sebab apa di hati tidak dinafikan Tuhan yang sebenar? Sebab di hadapan tu illallah. Sekarang la ilaha, tiada Tuhan. Di lidah, di hati tidak. Buktinya di hujung tu illallah. Jadi maknanya masa lidah berkata
La ilaha, tiada Tuhan. Adakah di hati kita, kita beriktikad tak ada Tuhan? Tidak. Ada ni. Di hati tidak iktikad tak ada Tuhan. Buktinya, di hujung tu, illallah. Maknanya, ketika kata la ilaha tu, di lidah je, tiada Tuhan. Tiada Tuhan. Di hati tak ada Tuhan ke? Eh, dak. Sebab apa? Di hujung tu illallah tu. Ha, dak ni. Batulah kita orang-orang cakap ni kan. La ilah budak ni, la ilah, ada orang cakap gitu kan? Ha? Orang cakap kat cakap kampung tu lah kan. La ilah, la ilah tu. Ha? Kejut ke apa? Orang mesti cakap ah. La ilah budak ni. Ha. Bukan gitu? Ke cakap masa mana? Hak la ilah. Masa kejut tau. Ha? Oh, la ilah budak ni. Mana pun la ilah. Tak ada Tuhan tu. Eh, kapi ya tak ada Tuhan. Eh, di hati mereka ada tak? Di hati, siapa di hati? Tak ada Tuhan. Ada. Tapi jangan cakap gitu. Ada ni. Tapi jenis, haulah. Jenis mulut tu. La ilah budak ni. Eh, la ilah tu apa? Tak ada Tuhan la ilah tu. Tapi adakah di hati, hak dikata lidah la ilah tu, sampai ke hati pun la ilah juga? Tak ada Tuhan? Oh, kau minih lah. Bukan tak ada Tuhan ni, kau minih kan? Tu lidah cakap tak ada Tuhan. Ha, lidah cakap. Tapi di lidah juga, bukan di hati. Tapi boleh cakap gitu. Jangan cakap gitu. Hak ni ni, la ilaha sambung illallah. Ni la ilah, la ilah. Mana illallah? Tapi kalau kita nak menghukumkan, kamu ni, kapir dah kamu ni. Sebab apa? Sebab kamu kata tak ada Tuhan di lidah. Tapi di hati tak ada gitu. Sebab kita dah sudah ni. Sudah kerana illallah lah. La ilaha illallah budak ni. Ha, lain kira. Ni la ilah budak ni. La ilah je. Di lidah. Lepas tu nak hukum kapi? Tak boleh. Sebab bukan di hati. Erti mengkhabarkan tak ada Tuhan yang sebenar. Tak ada. Di lidah kita juga. Di lidah. Jadi kalau sampai ke hati kok, la ilah, tak ada Tuhan sungguh-sungguh. Allah pun bukan Tuhan. Kapi ya. Illallah. Oh, baru jadi Islam semula. Lepas tu la ilah. Kapi pula. Illallah. Jadi Islam semula. Mulut kata, lidah kata, la ilaha, tiada Tuhan yang sebenar. Tapi di lidah, tak sampai ke hati. Sebab di hati kitanya, Allah Ta'ala Tuhan. Buktinya di hujung tu lah. Illallah tu. Dan illa. Dan illa. Dipanggil istisna. Ada istisna dipanggil. Ada istisna. Apa makna istisna? Mengeluarkan. Itu istisna. Mengeluarkan. Istisna ni. Istisna ni. Mengeluarkan ataupun mengkecualikan ataupun istisna ni dengan makna melainkan, itu istisna. Ada istisna. Istisna ni makna kecuali lah, asal makna istisna ni kecuali.
Biasa teman kita tanya, melainkan, mengeluarkan, itu istisna. Ada istisna. Dan Allahu mustasna. Allahu mustasna. Apa dia mustasna? Mustasna ni yang dikeluarkan, yang dikeluarkan, yang dikeluarkan daripada nafi yang sebelum. Mana nafi yang sebelum? La ilaha. Yang dikeluarkan, yang dikeluarkan nafi yang sebelum, maknanya melainkan Allah. Ertinya, erti melainkan Allah, ditetapkan Allah jua Tuhan yang sebenar. Di satu-satu tu. La satu, ilaha satu, illa, kemudian Allah. Ini orang satu-satu. La haraf nafi. Dengan makna tak ada, tiada. Ilaha maknanya Tuhan yang sebenar. Al-ma'budu bihaqqin, yang disembah dengan sebenar. Ilaha la haraf nafi. Ilaha dipanggil manfiyun. Manfi itu bahasa Arab belaka tu. Manfi ni dengan makna yang dinafikan, yang ditidakkan. Yakni, yakni manfi yang dihukum dengan tak do. Yang dihukum dengan tak do. Artinya, artinya dihukum dengan tak do, mengkhabarkan, menceritakan tak do Tuhan yang sebenar. Di lidah kita jua tak ada Tuhan yang sebenar. La ilaha, tak ada Tuhan yang sebenar. Ilaha ni manfi, yang dinafikan. Mana apa ni? Yang ditakdokkan. Jadi ilaha, Tuhan yang sebenar ni manfi, yang ditiadakan, yang ditakdokkan. Mana tak ada Tuhan yang sebenar? Ha, tu. Jadi Tuhan sebenar ni panggil manfi. La haraf nafi, tiada, tak ada. Ilaha yang dinafikan, yang ditiadakan. Yang dinafi ya, yang ditiadakan. La ilaha, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar. Bererti Tuhan yang disembah sebenar ditiadakan, tak ada. Nah, tapi pada lidah kita juga, bukan sampai ke hati. Sebab di hujung kita sambung illallah. Di awal kita kata la ilaha pun, di hati kita akan sambung dengan illallah. Jadi makna di sini tidak dinafikan Allah. Dan nak nafi yang mana ni? Ada akan cerita di hadapan. Dan kita kan duk tahlil semua kan, la ilaha illallah. Selebih-lebih zikir, kena fahamlah juga. Cuma kita, bila dicerita tu, tak ada lari pun daripada hak duk pegang tu. La ilaha, tiada Tuhan yang sebenar. Maknanya, Tuhan yang sebenar tak ada. Manfi tu. Ilaha, Tuhan yang sebenar tak ada. La, tiada. Ilaha, Tuhan yang sebenar. Maka ilaha tu yang dinafikan, manfiun, yang dinafikan. Dengan makna tak ada. Ha, tak ada Tuhan yang sebenar. Tapi adakah di hati kita, kita berpegang tidak ada Tuhan yang sebenar? Illallah, walau kita pegang semula Allah Tuhan yang sebenar. Patulah ilaha, tiada Tuhan yang sebenar. Tak ada langsung Tuhan. Allah pun tak ada. Illallah, barulah masuk Allah semula sebagai Tuhan. Gitu. Tak ada di hati, di etikok kita gitu. Macam tadilah, la ilah, la ilah pun di hati dia tak ada lah ditolak Allah sebagai Tuhan. Ni sama telah pulak, memanglah nak sambung dengan illallah. Jadi tak ada Tuhan melainkan Allah. Jadi dalam nafikan tak ada Tuhan ni, termasuk Allah pun dinafikan juga. Ditiadakan juga. Ah, tidak. Sebab illallah ada di hujung tu kan.
Mana walaupun kita belum sebut illallah, kita sebut la ilaha barunya, belum lagi illallah, tapi di hati kita, bukan di ketika permulaan tu kita nafi ke Allah sebagai Tuhan. Sekarang kita permulaan la ilaha, barulah illallah. Jadi ketika kita nafikan dengan la ilaha tu, kita kebetilah. Kalau kita kata masa tu kita berhenti. Pakai nak cerita sebab kita ni straight lalu dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai nak ceritalah. Maknanya kalau kita katalah, kita berhentikan masa. La ilaha. Maknanya masa berhenti kita kata. Oh, kalau boleh berhenti masa, nak sangat. Berhenti masa. Bila berhenti masa kok, lambat sikit mati kita. Dah masa berhenti. Tapi kalau kita kata berhenti setakat tu, la ilaha, adakah di hati kita, kita nafikan Tuhan yang sebenar ni termasuk Allah? Allah masuk kat situ? Termasuk dalam, bukan Tuhan, termasuk Allah? Ada. Lepas tu dia kata sini, pada lidah kita juga. Di hati, tak ada situ. Mana mungkin kita nak nafikan termasuk Allah? Nafikanlah dulu. Lepas tu barulah masuk semula. Illallah. Dah. Sebab tu kalaulah fadu takdir hok tadi tu, hok orang-orang kapung dan la ilah, la ilah tu mana orang nak cakap gitu. Macam mana kalau orang yang kita talqinkan dekat nak mati dengan la ilaha illallah, kita talqinkan dia nak mati, kita pun pergi bisik di telinga dia, la ilaha illallah. Dia pun turun. Tapi la ilaha qa' lalu dah. Habis nyawa. Tak ada illallah. Sekarang kita talqin dia, kita ajar dia dengan la ilaha illallah. Dia pun turun kita. Tapi tu la ilaha tu senyap lalu. Contohnya. Allah dia ni tak ada Tuhan akhir kalam. Tak ada Tuhan akhir kalam dia. Dia makna lidah dia tak sempat nak sambung illallah. Jadi ketika dia turuk, yang kita ajar la ilaha illallah tu, dia turuk, tapi turuk la ilah tu pakai senyap lalu. Jadi akhir kalam dia tak ada Tuhan. Tu di lidah, di hatinya tidak. Bahkan kalaulah mati segera, kita pergi talqinkan di telinga dia ajar. Talqin tu ajarlah. La ilaha illallah, tak sambut sikit pun. Tak turut sikit pun. Senyap sampai ke sudok. Macam mana tu? Tak ada akhir kalam dia tu. Hak tu hak lidah. Hak hati dia tetap dah. La ilaha illallah. Walaupun lidahnya tak sempat nak kata dengan la ilaha illallah. Bahkan kalau lidahnya sempatlah kata dengan la ilaha illallah, tapi hatinya tidak. Tak ada iktibar juga. Tak ada nilai juga. Tak ada kiraan juga. Hak Nabi kata, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Siapa yang akhir kalam dia la ilaha illallah, masuk syurga. Akhir kalam dengan la ilaha illallah, serta hati dia mengiktiqadkan akan la ilaha illallah. Barulah la ilaha illallah tu ada iktibar, ada kiyah, ada nilai. Tiba-tiba akhir kalamnya tidak ada dengan la ilaha illallah, tak masuk syurga dianya. Tak. Selagi hati dia mengiktiqadkan akan la ilaha illallah, syurga juga. Di situ je. Sebab itulah orang nak mati, kita talqinkan dengan la ilaha illallah, bukan hukum wajib, hukum sunat je. Pada ni, ada orang, apa dia tengok orang nak mati, dia takut. Dia jadi panik. Dia jadi panik, jadi macam
Tak tahu nak buat apa. Dah tiba-tiba ni sesak nafas dekat kita ni. Saat ni molek-molek je. Tiba-tiba sesak nafas. Jadi, gamang lah. Tak tahu nak buat apa. Tak tahu nak buat apa ni. Tak tahu nak apa kan. Nak pegang tu tak tahu. Nak ning, nak apa pun tak tahu ni. Jadi gamang. Tak ajar pun dengan la ilaha illallah. Dia pun siapa aku sudah. Dia tak kata dengan la ilaha illallah. Tapi, di situ kira kepada iman. Bukan kepada lidah semata-mata. Sebab tu ajar dengan la ilaha illallah kita nak mati. Hukumnya sunat jua. Tapi kalau dia turut la ilaha, lepas tu senyap, tak ada illallah tu di lidah. Di hati, tetap Allah Ta'ala jua Tuhan. Jadi sekarang ni hak la ilaha illallah ni. Kita duduk baca sokmo, selebih-lebih zikir, la ilaha illallah. Afdalu zikri, la ilaha illallah. Nabi kata, selebih-lebih zikir, la ilaha illallah. Afdalu ma kultu ana, wan nabiyuna min qabli, la ilaha illallah. Selebih-lebih barang yang aku kata, dan selebih-lebih barang yang nabi-nabi sebelum aku kata. Bukan nabi kita saja ni. Selebih-lebih barang yang aku kata, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan selebih-lebih barang yang nabi-nabi sebelum aku kata. Apa dia? La ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Anak kunci syurga, la ilaha illallah. Apa dia la ilaha illallah? Ini hak satu-satu-satu ni pula. Hak kita la ilaha illallah, akaidul iman yang 41 itulah. Hak sebelum ni. Kan, di bawah syahadah yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalamnya akan akaidul iman yang 41. Ada ni. Sekarang ni, dia nak perinci. La, apa dia? Ilaha, apa dia? Illa, kemudian Allah. Dia nak perinci sini. Jadi, la, haraf nafi. Ilaha, jadi manfi. Yang dinafikan. Ilaha, makna dia Tuhan yang disembah dengan sebenar. Tu ilah. Al-ma'budu bihaqqin. Tuhan yang disembah dengan sebenar. Sebab tu kita biasa terjemahan la ilaha illallah. Terjemahan kita agak panjang. La ilaha illallah. Pendek je. Tapi terjemahan kita agak panjang. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar. Jadi panjang. La ilaha illallah. Pendek je. Tapi masa kita terjemah jadi panjang. La ilaha, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, jadi panjang. Panjang tu ilaha tu lah. Ilaha dengan makna al-ma'budu bihaqqin, yang disembah dengan sebenar, yang bersifat dengan istighna dan iftikar. Itu ilah. Yang disembah dengan sebenar, yang bersifat dengan istighna dan iftikar. Kemudian ilah dipanggil istisna. Istisna ni mengeluarkan. Mengeluarkan. Makna mengeluarkan ni buat keluar barang yang jatuh lepas ilah daripada barang yang jatuh sebelum ilah. Itu asal makna dia. Mengeluarkan. Jadi mengeluar barang yang kemudian daripada barang yang dahulu. Mengeluar, mana buat keluar barang yang jatuh sebelum ilah daripada barang yang jatuh selepas ilah daripada barang yang jatuh sebelum ilah. Buat keluar barang yang jatuh selepas ilah. Allah tu lah. Daripada barang yang jatuh sebelum ilah. La ilaha. Jadi Allah ni tak masuk dalam la ilaha. Ha, situ. Macam ginilah.
Tak mari belaka melainkan mamak. Tak mari belaka melainkan mamak. Jadi melainkan ni lah dia buat keluar barang yang jatuh selepas ilah mamak tu daripada barang yang jatuh sebelum ilah. Tak mari belaka. Ha, tak mari belaka ni terkeluar mamak. Mamak mari. Ha, maksud dia gitu. Tak mari belaka melainkan mamak. Jadi ilah ilan istisna ni dia mengeluarkan barang yang jatuh selepas dia ilah mamak daripada barang yang jatuh sebelum ilah. Tak mari belaka. Jadi mamak ni tak masuk dalam tak mari belaka. Hak tak mari belaka tu orang lain. Dosa ni kata tak mari belaka, macam tak mari belaka seorang tak mari. Ah dia keluarkan mamak daripada hak sebelum ilah, tak mari hak sebelum melainkan tu lah. Ilah tu terjemahan dia melainkan. Jadi keluar hak barang yang jatuh selepas ilah mamak daripada barang yang jatuh sebelum ilah, tak mari belaka. Itu fungsi ilah melainkan. Ha, gitu je lah. Tapi gitulah maksud kita fahamnya. Tak mari belaka. Tak mari belaka benda ni. Melainkan mamak. Jadi melainkan ni, dia mengeluarkan mamak daripada hok kata tak mari belaka. Dengan bahawa mamak mari. Itu peranan ilah. Istisna. Terjemahan dia melainkan. Mana mengeluarkan barang yang kemudian daripada ilah, daripada barang yang sebelum ilah, sebelum daripada kata melainkan. Dan Allahu, Allah tu mustasna. Mana pun mustasna, yang dikeluarkan. Mustasna dengan makna yang dikeluarkan. Yang dikeluarkan daripada yang dikeluarkan daripada la ilaha, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar illallah. Jadi Allah ni mustasna yang dikeluarkan daripada kata la ilaha, tiada Tuhan illallah. Allah tu dikeluarkan daripada kata tiada Tuhan tu. Jadi dan Allah mustasna. Mustasna dengan makna yang dikeluar. Yang dikeluar. Mana apa ni? Yang dikeluar daripada nafi yang terdahulu. Mana nafi yang terdahulu? La ilaha. Jadi Allah ni mustasna dikeluarkan, dikecualikan daripada la ilaha. Bukan la ilaha tu masuk Allah. Dah. Tapi dikecualikan kemudian. Illallah tu dikecualikan kemudian. Walaupun dikecualikan kemudian, tapi ketika la ilaha tu di hati kita memang tak masuk Allah dalam la ilaha tu. Sebab apa? Sebab sambung illallah. Tapi masa kata la ilaha belum lagi mengkecualikan Allah. Sebab belum kata lagi illallah. Sekalipun ketika mulut kata la ilaha tu, di hati tu tak masuk dah Allah dalam ilah ni. Yang dinafikan. Tak masuk dah. Sebab tu kata, kalau orang ni kita ajar mengucap, dia pun la ilah mati. Masa dia kata la ilah tu tak masuk Allah situ. Tapi masa dia kata la ilah, lepas tu dia mati tu, tak sebut lagi illallah. Tak sebut lagi illallah pun. Di hatinya, masa kata la ilah tu, tiada Tuhan. Tu bukan termasuk Allah pun bukan Tuhan. Bukan kata la ilaha, tiada Tuhan. Allah pun bukan Tuhan juga. Illallah, baru ambil semula Allah. Gitu? Ada. Kalau gitu juga, la ilaha, tiada Tuhan. Termasuk Allah, Allah pun bukan Tuhan. Lepas tu, illallah, melainkan Allah Ta'ala. Baru kita ambil Allah semula. Jadi kafir dulu. Baru jadi Islam semula. La ilaha, tak ada Tuhan. Allah pun bukan Tuhan juga. Kafir dulu. Illallah, baru jadi Islam semula. Tak. Jadi maknanya, la ilaha ni, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar, di lidah kita jua. Di hati,
tak masuk Allah walaupun belum lagi lidah kata illallah. Sebab tu kata tadi, kita kata la ilaha, kita stop masa. Kita stop masa. Mana illallah tak kata lagi. Tapi masa kata la ilaha, tiada Tuhan yang disebut dengan sebenar, masa tu termasuk Allah pun bukan Tuhan. Ada. Ada. Buktinya sambung dengan illallah. Tak apalah kita bukti dulu. Tak sambung lagi illallah ni. Hanya setakat la ilaha. Adakah ketika menafikan Tuhan yang sebenar ni, la ilaha, tiada Tuhan yang sebenar, ketika tu termasuk di hati kita Allah pun bukan Tuhan yang sebenar? Tidak. Tapi jelasnya selepas tu dia kata illallah. Tapi illallah tu kemudian. Tu timbul tu. Macam mana ketika nak mati, tak sempat nak sambung illallah. Jadi la ilah, sangat tarik nafas, pakar senyap. Pandai ni. Jadi macam mana tu? Sebab dinafikan. Dinafikan tu tak masuk Allah. Tapi tak sempat nak kata illallah sekalipun. Mana dalam kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah tu nyatalah. Malaikat Allah. Persoalan ni sebelum illallah tu. La ilaha, tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar. Adakah di hati kita termasuk Allah pun bukan Tuhan? Kemudian barulah illallah, barulah ambil semula Allah sebagai Tuhan. Tidak. Sebab sini pun dok kena cerita ni. Ada orang cerita kafir patut jadi Islam. Kafir patut jadi Islam. Kafirnya di mana? La ilaha, tiada Tuhan di semua-semua. Mana tak ada Tuhan? Kafirlah. Illallah. Barulah dia ambil semula Allah sebagai Tuhan. Tak ada gitu. Lepas tu, pastikan tak ada gitu, belajar molek ke dok? Belajar dok ni macam kita pati paridah ni. Dok belajar macam nak kita pati paridah ni, gitulah kitanya. Kau kan eh? Ni hari ni kita jumpa dalam pati paridah. Bicara bab nafi dan isbat. Baru jelas bahawa la ilaha tu di hati tak masuk Allah. Apa sebelum ni? Adakah ketika kata la ilaha tu tiada Tuhan, Allah pun bukan Tuhan juga? Tak ada Mana tak perici dalam macam kitab pati paridah ni pun. Tak ada orang tolak dulu Tuhan, termasuk Allah pun bukan Tuhan. Kemudian illallah, barulah ambil semula Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Tak ada gitu. Cuma kalau tanya-tanya tak nak jawab. Tapi di akidah, tak ada orang yang la ilaha, tiada Tuhan semua sebenar, Allah pun bukan Tuhan. Illallah, barulah ambil Allah kembali sebagai Tuhan. Tak ada. Sebab itulah orang cakap la ilah, la ilah tu tak dihukumkan kafir. Sebab di hati dia tak gitu. Tapi orang cakap seumpama tu. Apa tak ada Tuhan, tak ada Tuhan ni. Dia tak perasan kadang-kadang. Apa timbul gitu? La ilah budak ni. La ilah ambil apa? Tak sempat nak la ilaha illallah. Ada sempat tak? Sebut Allah sudahlah. Sebut Allah. Ni la ilaha illallah tu panjang. Ataupun subhanallah budak ni. Gitu. Boleh tahan juga tu. Subhanallah budak ni. Apa perangai ni? Sebab apa kita nak subhanallah? Nak suci ke Allah Ta'ala? Kita nak suci ke Allah Ta'ala daripada hak perangai budak ni buat. Walaupun hakikinya hak perangai budak ni buat ni kodok-kodok Tuhan. Hak perangai hak budak ni buat ni, hak kita kejut tengok ni, mari mana? Kodok-kodok Tuhan. Tapi kita subhanallah. Kita suci ke Allah. Walahal budak hak perangai ni mari daripada kodok-kodok. Tapi kita sucikan Allah.
Sebab apa? Sebab di situ kita pandang kepada perbuatan budak ni dengan sengaja sengleng dia. Ha, dia. Jadi kita suci ke Allah daripada perbuatan budak ni. Walaupun hakikinya budak ni buat perbuatan hak tak betul tu mari daripada Allah Ta'ala. Tapi kita suci ke Allah. Subhanallah. Ataupun Allah saja ni la ilah, la ilah. Dan Allah mustasna yang dikeluar. Maknanya, melainkan Allah artinya ditetapkan Allah jiwa Tuhan yang sebenar. Ditetapkan Allah jiwa Tuhan sebenar ketika illallah ke? Eh tak, daripada awal lagi, daripada la ilah tu, sudah ditetapkan Allah Tuhan yang sebenar. Bukan kata illallah, barulah ditetapkan Allah jiwa Tuhan yang sebenar. Sebelum tu, buang dulu. La ilaha, terbuang dulu, buang dulu. Tak ada Tuhan. Semua bukan Tuhan Melaka. Illallah, barulah ditetapkan Allah jua sebagai Tuhan sebenar. Tidak. Maknanya, hak tetap dah di akidah kita, Allah Ta'ala jua Tuhan yang sebenar. Kemudian dia nak puji pulak. Hak nafi isbat nak puji pulak. Kita jelas dah ketika dinafikan tiada Tuhan ni di hati kita memanglah tak masuk Allah di situ. Sebab kemudian kita akan sambung dengan illallah. Pandai ni. Tapi tetap dah di hati kitanya memang ketika la ilaha tu memang tidak termasuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia nak puji ni. Nafi yang betul. Nafi yang betul. Mana banyak khilaf pada nafi dan isbat la ilaha illallah ni. Yang betulnya dua. Dia akan datangkan dua di sini. Dua nafi yang sebenar. Maka hendaklah kita nafikan salah satu daripada dua perkara ini. Sama ada nafi yang pertama ataupun nafi hak makna yang kedua. Dua ni nafi yang betul. Yang pertama tu hak mudah. Yang kedua tu payah sikit. Pertama, daripada dua nafi yang betul ni, pertama, nafi dengan makna mengkhabarkan. Nafi dengan makna mengkhabarkan, menceritakan. Itu dia panggil nafi laisa ala babih. Dia panggil nafi laisa ala babih. Kalau atas bab nafi sungguh ni memanglah ditiadakan sungguh-sungguh. Itu bawa nafi atas dalam bicara bab nafi dan ilmu nahunya. Nafi itu memang dibuang teru, ditiadakan teru. Ha ni dak ni. Ha ni nafi laisa ala babih. Bukan sebagaimana atas bab nafi. Jadi nafi dengan makna mengkhabarkan. Bukan nak nafi-nafinya. Nak cerita je. Tak ada nak nafi-nafinya. Sebab nak nafi apa lagi? Allah jua Tuhan. Nak nafikan apa lagi? Tuhan selain Allah. Tak ada. Nak nafi apa? Hak kita cakap tadi, tok mari belaka, tu memang kita tujuan kita dah, nak buang ni. Sebab apa? Sebab ramai janji nak mari. Semua janji nak mari. Sebab masa, tok mari belaka, melainkan mamak. Mamak seorang je. Hak dikata tu, dijanji tu, diwak sungguh. Orang lain, janji saja je. Hak tu memang tolak sungguh tu, buang sungguh tu. Sebab ramai hak janji. Itu bawa nafi sungguh. Nafi ala babi tu memang nak buang. Hak ramah-ramah tu cakap saja je. Tak mari. Nak buang hak ramah-ramah. Ada ramah-ramah tu. Janji nak mari. Tapi tak dia pakai. Tak mari ya. Ada pun tiada Tuhan ni. Memang tak ada. Allah Ta'ala jua Tuhan ni. Hak tadi kita tak mari belaka.
tak mari belaka ni memang ada yang kita nak tolak dia. Sebab kenapa? Sebab dia janji nak mari. Akhirnya tak mari belaka malaikat mamat. Memang kita nak sepak keluar. Sekarang ni la ilaha illallah. Adakah kita nak sepak keluar tuan yang lain? Tak. Sebab apa? Tak ada. Tu hok tok pekong ah. Oh, tidak itibar tu. Nak tolak tu tak payah. Tak payah. Sebab apa? Dah itibar. Bukan Tuhan tu batu. Kata nak nafik tu tak kena. Anak ni. Sebab dia bukan Tuhan. Jadi sekarang ni nak tolak Tuhan. Bukan tak ada. Tak ada nak nafi-nafi eh. Cuma nak cerita sahaja. Dia panggil nafiyun laisa ala babi. Kalau bab nafi ni memang kita kena ada sungguh yang kita nak keluarkan. Yang kita nak tidakkan. Yang nak kata-kata tidak ni memang ada sungguh. Tadilah. Tak mari belaka. Hak ramai-ramai tu ada. Duduk rumah je. Tak mari-mari je. Itu memang kita nak sepak keluar sungguh. La ilaha. Adakah ada kita nak sepak keluar? Nak tolak keluar? Nak sepak keluar, nak tolak keluar yang lain? Tak, tak, tak. Sebab apa? Tak ada eh. Tak ada tu yang lain. Nak sepak keluar apa? Tak ada pun. Jadi, di sini bukan nak nafikan. Cuma nak mengkhabarkan. Ada gitu. Dia panggil nafi laisa ala babi. Hanya nak mengkhabarkan juga. Akan bahawasanya tak ada Tuhan yang sebenar. Melainkan Allah juga Tuhan yang sebenar. Gitu je. Nak cerita je. Bukan nak nafi, nak tolak, bukan. Nak mengkhabarkan. Kalau ada orang yang lain. Tak ada orang ke, ada orang ke. Nak mengkhabarkan dengan makna. Nak mengiktikakan. Hanyalah Allah Ta'ala jua Tuhan. Nak mengkhabarkan dan nak mengiktikakan. Hanya Allah Ta'ala jua Tuhan. Itu je. Nak mengkhabar, nak khabar pada siapa? Nak cerita serta nak iktikak Allah Ta'ala jua Tuhan. Itu je. Tak ada nak nafi-nafi, nak tidak-tidak Tuhan yang lain. Tidak sebab apa? Sebab tidak ada Tuhan yang lain. Dan bukanlah menafikan Tuhan yang sebenar. Lain daripada Allah Ta'ala. Yang tentu tak ada. Bukan nak nafi itu. Bukan nak meniadakan Tuhan selain daripada Allah. Yang memang sudah memang tiada pada azal laginya. Kerana nafi ini tak ada faedah. Dia panggil tahsilul hasil dipanggil. Mentiadakan yang memang tiada. Itu tak ada faedah mustahil gitu. Tak ada faedah. Nak mentiadakan yang memang tiada. Tak ada faedah seumpama tu. Sebab Tuhan yang sebenar pada wakil, pada hakikat hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan yang sebenar pada wakil, pada hakikatnya. Jadi hanya nak mengkhabarkan dan menceritakan serta mengiktikakan hanya Allah Ta'ala jua Tuhan. Bukan nak meniadakan Tuhan yang sebenar selain Allah. Yang memang tiada. Yang memang tiada. Kalau kita nak menafikan, Nak meniadakan yang memang tiada, itu tidak sah dinafikan. Dan juga tahsilul hasil tak ada faedah. Kita nak menafikan barang yang memang tak ada. Kita nak mentakdokkan barang yang memang tak ada. Dia panggil apa? Tahsilul hasil. Mana apa ni? Mentakdokkan barang yang tak ada. Tak ada faedah gitu. Hanya menceritakan serta mengiktikakan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Ini hak mudahnya. Hanya nak mengkhabarkan. Nak mengkhabarkan bahawa
tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan nak nafi-nafi, bukan nak mengeluarkan, nak menidakkan, nak mengeluarkan, nak menidakkan akan Tuhan yang sebenar selain daripada Allah yang memang tak ada. Bukan. Sebab apa? Sebab mentakdakkan yang memang tak ada, nak mengeluarkan Tuhan yang lain daripada Allah yang memang tak ada, arti dipanggil tiada faedah, kerana dipanggil tahsilul hasil. Mana menghasilkan barang yang sudah hasil. Maksudnya, mentakdakkan barang yang memang tak ada. Ha, tu tak ada faedah. Mustahil seumpama tu. Itu satu makna. Kedua, nafi itu, nak betul juga ni, tapi ni payah sikit. Terhadap kepada barang yang dalam hati mukmin, dalam hati, dalam hati, dalam zihin, dalam otak ni. Erti mula-mula. Ini payah ni. Erti kata nafi itu terhadap kepada barang yang dalam zihin mukmin, dalam otak, dalam hati orang mukmin. Erti macam mana? Mula-mula kita fardu dalam hati kita. Fardu je ni, bukan sebenar. Fardu takdir. Bahawa se Tuhan yang sebenar itu banyak. Gitu. Hak ni payah ni. Fardu takdir ni bukan mengiktikadkan Tuhan banyak, mengiktikadkan Tuhan banyak habis buat fardu takdir. Sebab apa? Sebab nak tolak dalam hati tu. Nak tolak dalam hati. Mana ni? Sebab fardu takdir ni kita nak tolak dalam hati orang kafir. Tuhan yang sebenar hak batu tu. Tak nak tolak sebab hati dia cari betul-betul nak tolak macam mana? Orang kafir, hak dalam hati mereka, batu tu Tuhan mereka, kita nak tolak hak dalam hati orang kafir? Tak boleh. Sebab dia tak gerak dah hati dia ni. Gitulah. Hati mereka kejat dah. Tuhan mereka ni, hak batu lah. Kita pun nak tolak tu. Tak jadi. Nak tolak hak dalam zihin, dalam hati orang mukmin. Maknanya dia merupakan, dia fardu takdir, ada banyak Tuhan. Kemudian mulut kita pun berkata la ilaha, tiada Tuhan yang sebenar yang difardukan akan banyaklah hati kita tu. Ada ni fardu takdir dulu, seolah-olah macam Tuhan tu banyak. Dan Allah jangan sekali-kali dinafikan pada hati kita. Dan Allah jangan sekali-kali dinafikan pada hati kita. La ilaha tu jangan masuk Allah. Masuk Allah kapi jadinya. Memang tak masuk Allah. Ini jangan ni. Jangan sekali-kali dinafikan pada hati kita. Allah tak, jangan sekali-kali dinafikan. Dan apabila mulut kita berkata illallah, mulut kita berkata illallah, melainkan Allah jua Tuhan yang sebenar, nescaya menunjuk pada zahir lidah kita bersamaan dengan barang yang di dalam hati kita bahawasanya Allah Ta'ala tidak dinafikan. Maka dengan ini kafiah, alhamdulillah, selamat diri kita mukmin, sebagai orang mukmin. Jadi yang kedua ni, sebelum nak kata la ilaha tu, kena mari dalam hati fardu takdir ada Tuhan yang lain, banyak Tuhan. Kemudian tiada Tuhan, banyak-banyak ni, tapi masih tiada Tuhan tu, jangan sekali-kali masuk Allah dalam tu. Jangan sekali masuk Allah dalam tu. Kemudian illallah, kita pun letaklah Allah Ta'ala jua Tuhan. Gitu je. Tapi orang ni payahlah. Hak mudahnya hanya ikhbar jua, cerita bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bukan nak menafi-nafi hak mana, bukan. Sebab apa? Sebab memang tak ada. Kalau tak ada, kita nak nafikan tu tidak sah. Tak betul nafi kepada barang tak ada. Kena fardu takdir.
Kena fardu takdir. Fardu takdir macam mana? Seolah-olah ada Tuhan yang lain. Orang buat fardu takdir pula dah. Ada Tuhan yang lain. Fardu takdir je ni. Bukan ada sungguh ni, fardu takdir juga. Jadi nak kata tu, kena fardu takdir lah. Ada Tuhan yang lain. Barulah la ilaha tu, sah kita nafikan. Nafikan mana? Hak yang difadu takdir tu. Hak yang difadu takdir tu, ada Tuhan yang lain selain Allah dalam hati. Fadu takdir. Bukan sebenar. Kalau sebenar, Tuhan banyak, kapilah situnya. Hanya fadu takdir juga. Itu hak nafi yang kedua daripada dua nafi yang betul. Tapi mudahnya nafi yang pertama hanya mengkhabarkan jua. Tak ada nak nafi nak tolaknya. Ini kita bicara bab syariat, bab akidah. Kita bicara bab syariat, kita bicara bab akidah. Adapun la ilaha illallah, perjalanan tarikah penyucian rohani. Dia tak bicara ni dah. Sebab akidah kejap dah. Allah Ta'ala jua Tuhan. Tapi dalam hati kita ni banyak sangat seolah-olah macam Tuhan. Seolah-olah macam Tuhan. Nak bergerak hati kita, nampak ke kenderaan. Nak jadi kenyang hati kita, nampak ke nasi. Nak jadi hilang dahaga, hati kita nampak ke air. Tak ada mari di hati. Nak gerak. Allah Ta'ala yang menjadikan kita gerak. Tak. Tu tengok. Kereta tak ada dah nak ambil. Nak gerak tak boleh kita. Tu rumah. Kereta ada. Lega. Kita boleh gerak. Jadi gerak kita di hati Allah ke kereta? Kereta. Ada ni? Perut kita lapar. Hati kita tak ada Allah Ta'ala. Nak jadi kenyang, hati kita kena cari makanan. Buka tudung saji, ada. Lega. Buka tudung saji, tak ada, tak siap lagi. Allah lah. Apa orang ni? Ada ni? Jadi nak kenyang ni, nampak Allah ke nampak nasi? Nak hilang dahaga, Allah ke air? Jadi seolah-olah banyaknya Tuhan dalam hati. Ini penyucian rohani, nak buang tu lah. Nak buang hak seolah-olah. Tapi bukan Tuhan yang salah faham. Ini penyucian rohani. Orang hak akidah betul dah. Orang akidah comel dah. Kalau nak penyucian rohani, la ilaha illallah, bicara bak keesaan pada perbuatan pun tak lepas. Tu tak ada penyucian rohani tu. Tambahan pula, hak mudah-mudah pula. Orang Islam ni beriman belaka dah. Comel akidah belaka dah. Cuma iman lemah. Nak kuat dengan la ilaha illallah. Tu tak ada syariat. Kemas dulu bak iman bak akidah ni. Kemas dulu bak hukum pekoh semayang puasa biar comel. Kemas dulu bak hati tu. Daripada sifat-sifat kecelaan. Bertaubah terlebih dahulu daripada segala kesalahan. Pun nak cerita bab penyucian rohani, nak menyucikan hati daripada aghyar selain daripada Allah yang bertuhan di hati kita. Sedia Allah. Tadilah nak gerak kereta. Kereta pun ada minyak. Tak ada minyak tak gerak kereta. Balah ha? Gerak kita Allah bukan kereta buat. Gerak kereta Allah bukan minyak buat. Tapi di hati kita seolah-olahnya yang menggerakkan kita kereta. Yang menggerakkan kereta minyak. Jadi seolah-olahnya tu Tuhan. Sebab yang menjadikan perkara ni menjadikan gerak perbuatan Tuhan. Tiba-tiba yang menjadikan kita gerak perbuatan kereta. Yang menjadikan gerak kereta adalah kerana minyak. Jadi kereta tu Tuhan. Minyak tu Tuhan. Jadi penyucian rohani la ilaha illallah. Nak buang tu? Nak buang tu? Nak buang yang di hati kita aghyar selain daripada Allah yang seolah-olahnya Tuhan.
Ni nak bicara hening ni. Kemah molek dulu akidah ahli sunnah wal jamaah. Ni beri zikir witoriqah kepada orang yang tauhid pun tak ngaji lagi. Bak pekos maya fadu'ain pun tak belajar. Hak tasawuf, hak fadu'ain pun tak belajar. Taubah semayang masa muda-muda ni tinggalkan. Belum lagi kotak. Di witoriqah dah. Ini bukan, bukan mursyid ni. Bukan sebenar. Gulungan yang tolak syariat. Tolak syariat terang-terang. Berzikir, semayang tidak, apa tidak. Tu jelas ajaran sesat. Dia berzikir, semayang tidak. Tu jelas ajaran sesat. Macam dengan berzikir, semayang tepi ilmu. Macam mana? Dia berzikir, tak semayang. Jelas, dia tolak syariat. Dia berzikir, semayang tepi ilmu. Kalau semayang tak betul, hukum tak semayang juga. Tak sama. Dia berzikir tanpa penekanan akidah. Bukan tolak syariat. Dia berzikir sunat. Kodok semayang tidak dipedulikan. Kodok puasa tidak dipedulikan. Itu bukan tolak syariat kau panggil. Tolak syariat tu. Tapi secara tak jelas. Sama aja. Sama dengan berzikir atau semayang bang. Itu jelas. Ini berzikir semayang. Akidah tak peduli. Hukum akal semayang tak peduli. Berzikir kuat sangat. Kodok semayang pun tak pernah. Sebab apa? Dia menolak syariat. Sebab apa? Sebab yang bawa tu ilmu syariat fardhu ain pun tak lulu. Ini bukan guru yang mursyid. Hak ni hak kemah belaka dah. Kemudian nak menentukan tarikhah yang sebenar tu, kena ada ilmu lah pula. Bukan atas kita orang ni terjung tarikhah. Lepas tu kita nilah dia kata. Nilah. Nilah lah mana betul mana salah. Kamu nak nilah dengan apa? Kamu nak nilah dengan apa? Yang kamu belajar sekolah tu macam mana? Nak nilah tarikhah tu betul ke tak? Hak duk pondok pun. Hak fadu'an lengkap pun. Bak syariat. Pun tak boleh nak nilai. Mana tarikhah sebenar, mana tarikhah tak sebenar. Tambahan pula, kamu belajar di sekolah tu, kadang-kadang fadu'ain tauhid, fadu'ain pekoh, fadu'ain tasawuf pun cukup cemakin. Nak nilai tarikhah macam mana betul tak betul. Adalah dia bercakap, jumpa. Lepas tu kamu masuk, kamu nilai. Nilai macam, kita nilai. Nak nilai apa? Nak nilai apa? Ilmu syariat pun tak lepas nak nilai bak tarikhah. Ni kita cerita ni, duduk pondok, puluh-puluh tahun, boleh jadi ustaz, boleh jadi tuk guru dah pun terkadang tertipu dalam perjalanan tarikhah. Hok ngaji puluh-puluh tahun ni, hok jadi ustaz, hok jadi tuk guru dah. Kenapa dia tertipu? Sebab dia alim ilmu syariat. Dia tidak alim ilmu tarikhah. Jadi nak menyatakan tarikhah ni kena ilmu suku pulau. Untuk menilai betul salah jalanan tu. Bukan atas dakwaan guru. Bukan atas penilaian kita yang jahil ilmu tarikhah. Bukan. Jadi nak bertarikhah, kena belajar dulu ilmu tarikhah. Lepas tu bila? Bila tak bila pun. Terjung dulu. Mak terjung lah. Boleh nyakit lah. Maknanya hok ngaji puluh-puluh tahun. Jadi ustaz jadi baba dah sekalipun. Terkadang ada yang terbabit dengan tarikhah yang salah. Ini. Ada. Ini hok ilmu syariah pun cukai cemakin. Cerita bak pegangan pun tak dulu. Cerita bak pekoh semayang pun tak dulu. Cerita bak tasawuf fardhu ain pun tak dulu. Hok ni nak nilai. Ilmu syariat pun tak lepas kan. Nak nilai tarikhah macam mana? Jadi hak tarikhah ni dia nak menghilangkan ni, nak menghilangkan aghyar di hati. Aghyar ni selain daripada Allah. Apa selain Allah? Banyak Nak buang habis di hati ni. Gerak diam kita. Bukan kita. Af'alullah. Gerak diam kita ni. Di hati kita macam mana? Memilih. Saya memilih. Gerak diam. Saya yang gerak diam. Jadi saya memilih.
saya gerak diam, jadi saya ni macam Tuhan lah. Sebab memilih adalah hak Tuhan. Menggerak diam adalah hak Tuhan. Saya memilih, saya menggerakkan diam, seolah-olah saya tu Tuhan. Nak hilang tu? Nak hilang tu. La ilaha illallah. Nak buang tu? Nak buang tu? Nak buang ni? Seolah-olah banyak Tuhan. Nak buang? Akhirnya Allah pun fanakkan, Allah pun hilangkan, Allah pun lenyapkan. Tak ada dah selain dari Allah yang di hati. Hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Itu hak la ilaha illallah, hak penyucian rohani. Kita ni bicara bab pegangan, kita bicara bab syariah. Kita nak bicara penyucian rohani macam mana, pegangan tak betul, mayabang tak betul, riak, wujud takabur pun bergelombang di hati kita. Hak tu tak boleh nak hilang dengan la ilaha illallah, hak tu hak tu kena mujahadah lain. Hak ni nak menghilangkan hak ada di hati yang tidak salah. Tidak salah. Di hati saya pilih, saya buat. Di hati gerak tu kereta buat, kenyang tu nasi buat, hilang dahaga air buat di hati. Tak ada salah. Tapi apabila di hati tu penuh selain dari Allah, kita akan terhijab, terdinding daripada sampai kepada maqam muqarrabin, hampir hati dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi salah tak di hati kita penuh dengan makhluk selain Allah tadi? Tak ada salah. Tak ada salah tu. Itu tak ada buat-buat lah tunya. Itu kena satu peringkat, satu peringkat, satu peringkat. Ada orang yang syariatnya comel, tarikahnya betul, akan hilang di hati dia tu. Itu atas kehendak Allah ta'ala. Tak semestinya hilang. Tak ada ni. Atas kehendak Allah. Kedudukan tu terserah kepada Allah. Perjalanan tarikah yang sebenar, dia bulat-bulat serah kepada Allah. Bila nak naik makam ni, bila nak naik makam ni, itu jahat adab dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Seolah-olah nak mengatur pekerjaan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu bicara bicara bab kesucian rohani. Itu bicara bab ketinggian di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kita bicara bab syariat ni. Nak faham bab nafi yang sebenar ni. Tapi nafi yang sebenar, nafi yang sebenar hak pertamanya mudah. Ikhbar saja, cerita saja. Dan tidak boleh dinafi terhadap dalam hati orang kafir. Tak ada nafi ni. Dalam hati orang kafir ni. Kerana barang dalam hatinya daripada berhadap umpamanya tentu ada, dan tiap-tiap barang yang tentu ada tidak sah dinafikan. Kita nak nafi macam tak kejak dah di hati mereka. Berhala itulah Tuhan mereka. Kita nak nafi pun tak boleh juga. Sebab apa? Sebab berhala tu memang tetap dalam hati dia. Jadi kita nak buang hak berhala dalam hati, nak nafikan tu tak boleh. Dan kita nak nafikan berhala tu, ha, tu tak dinafikan. Sebab itu bukan Tuhan. Nafikan apa? Jadi nak nafikan tu, kita fadu takdir dalam hati kita sebelum kata la ilaha illallah, seolah-olahnya banyak Tuhan. Fadu takdir ni nak buang tu. Tapi pada masa nafi nak buang waktu tu, tak masuk Allah. Buktinya di hujung kita kata illallah. Memanglah kalau kita nafi pun, memang di situ tak masuk Allah. Bukan kata la ilaha, tiada Tuhan yang sebenar. Allah pun bukan Tuhan yang sebenar. Illallah, malaikat Allah baru ambil Allah semula. Tak ada gitu. Tapi yang mudahnya, tak ada, tak ada. Tak ada nak nafi-nafi, tak ada nak tolok-tolok. Melainkan nak cerita sahaja bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Kamu nak tiada hak mana, nak nafi kat mana, dah ada dah. Dipanggil nafiyun laisa ala babih. Bukan dalam bab nafi sungguh. Kalau bab nafi sungguh, memang ada perkara yang nak ditidakkan. Itu nafi sungguh lah. Tidak, tidak. Mesti ada yang kita nak buang. Tiada. Mana apa? Ada perkara yang kita nak tiadakan. Ada perkara yang kita nak buang. Itu nafi, bab nafi dia gitu. Di sini bukan, bukan. Bukan bab nafi gitu. Maksudnya hanya nak cerita sahaja. Tiada Tuhan melainkan Allah.
bukan nak nafikan, nak tiada-tiadakan, bukan. Sebab apa? Sebab hanya Allah Ta'ala jua Tuhan. Tak ada nak nafi-nafi. Hanya ikhbar jua. Nak menceritakan tiada Tuhan melainkan Allah. Kemudian didatangkan nafi. Walaupun tidak tidak dinafikan yang lain. Bawa pada hasar. Dengan makna Allah jua Tuhan. Anak situ. Allah jua Tuhan. La ilaha illallah. Nafi dan isbat. Paedahnya khasar. Allah jua Tuhan. Adakah nak nafi apa-apa? Tak ada. Hanya nak ikhbar jua. Nak cerita saja. Tiada Tuhan melainkan Allah. Didatangkan nafi tiada. Walaupun tidak ada nak ditiadakan. Didatangkan isbat illallah. Memang tetap dah Allah Tuhan. Kita dah isbat illallah pun. Memang Allah Tuhan. Tapi didatangkan nafi isbat untuk buat faedah hasar dengan makna Allah jua Tuhan. Allah jua Tuhan yang mengadakan segala-galanya. Allah jua Tuhan, hanya Allah zat Tuhan. Orang Islam tetap dah. Hanya Allah jua zat Tuhan yang wajib ada. La ilaha illallah, Allah Ta'ala jua Tuhan. Allah Ta'ala jualah yang melakukan segala-gala perkara. Kesemua perbuatan yang berlaku, perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hak keesaan pada perbuatan ni, nak kena kemah molek. Mulut kata la ilaha illallah, mengesakan Allah Ta'ala. Tetapi pegangan, mengsyirikkan Allah pada perbuatan. Habis cerita. Itu nak kena kejar tu. Hak keesaan Allah pada perbuatan, semua perbuatan yang berlaku adalah perbuatan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaifiyah mengucap. Macam mana cara mengucap la ilaha illallah. Wallahu a'lam. Kemudian kita ni minggu depan 9 Zulhijjah, hari Arafah. Hari Sabtu kita ni lah, minggu depan. Macam mana kelas kita? Ke mana? Hari Sabtu minggu depan, 9 Zulhijjah, hari Arafah. 10 Zulhijjah jatuh hari Ahad. Hok memang tetap lah tak ada kelas Ahad dengan Isnin. Isnin majik duyang burung. Memang tak ada lah. Isnin ada orang sembelih lagi. Hari Selasa di Surau Imam tu. Tanya hari Selasa ni lah. Hari Rabu dia majik pada kolang tu. Tanya dah baru ni. Tak jawab seorang pun. Tapi rasa hari Rabu tu. Yelah hari Rabu tu tak habis lagi hari Tashrik. Sebab hari Rabu tu hari yang ke-13. Hari Tashrik lagi lah. Tapi tak ada dah 9 lembu hari 13 tau. Oh, 9 lembu 10 dengan 11. Gitu. 10 dengan 11. 12 ada lagi orang 9 lembu. Ada lagi tau. Ada lagi. Oh, saya pergi di UMT tu rasa dia kata di UMT buat hari yang ketiga tak silap. Sebab dia tak ada kelapangan. Dia seeloknya hari pertama lah. Itipok ulama afdal hari pertama. Dan ada pandangan ulama, hari yang boleh sembelih korban hanya hari 10 Zulhijjah je. Sebelah tu tak sah dah. Ada ni. Ada pandangan. Tapi ni bukan pandangan mazhab Syafi'i lah. Jumhur mazhab Hanafi, Hambali, Maliki, dia sampai ke 12 Zulhijjah. Mazhab Syafi'i sampai ke 13 Zulhijjah. Itu mazhab Syafi'i. Sampai ke 13. Mazhab Hanafi, Maliki, Hambali, sembelihnya 3 hari. 10 hari raya, 11, 12. 3 lah dah. Kita mazhab Syafi'i 4 hari. 10 hari raya, 11, 12, 13. 3 lah. Maksudnya hari Tashrik yang 3. Itu mazhab Syafi'i. Tapi ada pandangan untuk korban hanya satu hari saja yang sah, 10 Zulhijjah. Sebab tu kalau boleh biarlah hari pertama.
Tapi oleh kerana terkadang banyak, tak sempat, tak apalah. Mazhab Syafi'i kita, sampai ke 13 Zulhijjah boleh lagi. Mazhab Hanafi, Hambali, Maliki, walaupun 13 tak boleh dah, 12 boleh lagi. Jadi 3 hari. Hanafi, Maliki, Hambali 3 hari. 10, 11 dan 12. Tapi tetap afdal hari pertama. Dan seeloknya biar jadi hari pertama. Sebab ada pandangan ulama, hari pertama tu sahaja yang boleh melakukan ibadah korban. Jadi kalau ke hari tashrik sampai ke hari Rabu. Nah, cuma kita ni. Hari Sabtu ni belum raya lagi. Hari Arafah. Mana kita? Hari Sabtu ni mana? Senyap eh? Kerja tidak? Oh ya je. Senyap. Okey eh? Buat kelas. Okey ustaz, tak apa, tak apa. Tak mari sekarang eh? Dia tak mari. Dia senyap tu tak mudah. Tapi nak kata cuti ustaz. Oh wak haji ni nak cuti. Dia pun senyap. Padahal ustaz nak buat-buat. Hari Sabtu, hari Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin cuti dah kerja. Tak ada kapung dah ni. Dah Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin kan. Raya haji cuti 2 hari tau. Ahad, Isnin. Dan Terengganu kita, kalau hari Arafah tu hari hijau pun cuti tau. Terengganu kita cuti hari Arafah. Tapi dah hari Arafah jatuh hari Sabtu, tak ada. Mana kalau hari Arafah tu jatuh hari Ahad. Ahad cuti. Lepas tu hari raya cuti, hari kedua cuti. Banyak lah. Mana? Sebab kerajaan hari Arafah cuti. Kita macam mana? Kerajaan hari Arafah cuti, hari raya haji 10 Zulhijjah cuti, 11 Zulhijjah cuti. Kerajaan lah. Raya haji sehari je, 2 hari tau. 2 hari lah. Mana 10 Zulhijjah hari raya, 11 Zulhijjah hari tashrik dia cuti 2 hari. Hari Arafah cuti juga 3 hari kerajaan. Kita mana 3 hari? 3 hari mana? Ikut kerajaan tu, 3 hari tu. 9, 10, 11. Kenapa? Kalau saya nak tanyanya, hari Selasa dia juga di surat imam. Sebab rasa-rasa macam, hari Selasa tu nak buat kelas lah rasanya. Dia kalau Kelantan, dia peting tu. Kalau Kelantan. Hari tashrik memang dia cuti lah. Kelantan, kalau raya puasa, sehari 2 hari je dia cuti kelas. Betul je lah, hari raya puasa. Kalau cuti lama, raya haji. Memang hari tashrik 3 hari tu memang cuti. Mana ni? Mana? Ikut kajian. 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah, 11 Zulhijjah. Public holiday. Gitu? Public holiday lah. Hari Sabtu kita public holiday. Senang. Jadi cuti lah sekali hari Sabtu. Lepas tu Ahad, Isnin. Kalau yang burung tu memang cuti lah. Cuma hari Selasa tu saja surah imam. Nak tanya molek lah. Cuma hari Sabtu tu, hak subuh tadi tu, Masjid Pulau Ketang tu, jalan macam biasa je. Subuh tak ada apa-apa. Hak duha je. Ya. Jadi kita tak ada sekali minggu depan insyaAllah. Kemudian dalam kitab kita ni, kitab ada tu Salikin kita ni, dia ada bicara bab sembahyang raya. Dia kalau hari Sabtu hari Arafah public holiday, Ahad Isnin memang hari cuti, dia ganti tak hari Selasa? Oh ganti pula. Hari Sabtu tu boleh Selasa. Oh jadi kena cuti juga hari Selasa. Dah jauh tu. Dah hari Sabtu. Okey lah hari Sabtu. Ahad Isnin public holiday. Hari Sabtu tu dianjak juga. Mana dia boleh Selasa juga. Tak apa, tanya surah imam dulu mana. Tanya surah imam. Kalau nak pergi public holiday ikut kerajaan, kita ikut kerajaan. Dan kitab kita ni ada bicara bab sembahyang raya.
kita tak ada. Hak bicara bab semai sunat. Dia ada semai sunat tasbih, semai sunat istikharah. Hak dalam ni, dalam Hidayatul Salikin ni. Dia ada dok semai sunat raya. Dah ingat dah dalam ni. Sebab nak tengok kalau ada bicara bab bicara bab takbir. Oh, tak ada. Dia hanya semai sunat tasbih, semai sunat hajah. Dia tak ada bicara bab semai sunat raya. Sebab kita raya haji ni raya yang paling afdal. Raya yang paling afdal. Raya haji. Jadi raya haji ni dia ada takbir muqayyad. Takbir mengiringi sembahyang. Raya puasa tak ada. Yang mana takbir muqayyad ni bermula daripada subuh Sabtu. Subuh 9 Zulhijjah sampai ke asar 13 Zulhijjah. Tapi pandangan muktamad bukan bermula daripada semai subuh. Bermula daripada waktu subuh 9 Zulhijjah. Bermula daripada waktu subuh 9 Zulhijjah. Bererti 9 Zulhijjah pagi Sabtu lepas semayang sunat qabliyah subuh tu takbir dah. Sampai kepada gelincir matahari 13 Zulhijjah. Asar tak habis lagi. Lepas asar ada semai jenazah contohnya. Lepas asar hari Rabu. Hari Rabu 13 kan? 11, Senin, 12, Selasa, 13. Jadi lepas asar hari Rabu ada solat jenazah. Kena takbir. Sebab dia habis bukan dengan asar, habis dengan maghrib. Maknanya bermula daripada terbit fajar 9 Zulhijjah sampai ke maghrib 13 Zulhijjah. Maknanya qabliyah subuh 9 Zulhijjah tu ada takbir. Ini dipanggil takbir muqayyad. Takbir mengiringi sembahyang. Sama ada sembahyang fardu, sama ada fardu tu fardu lima waktu ke, fardu jenazah ke, fardu qadak ke, sembahyang sunat ke. Dia ada takbir muqayyad. Takbir lepas sembahyang. Tidak ada pada raya puasa. Yang ada hanya pada raya haji. Selama 5 hari. Selama 5 hari. Cuma sekarang ni alhamdulillah, biasanya 9 Zulhijjah tu orang mula takbir dah. Kalau dulu-dulu 9 Zulhijjah hari Arafah tu takbir je orang pelik. Weh, dah raya lagi, esok orang takbir apa? Orang pelik. Sekarang ni alhamdulillah. Mana 9 Zulhijjah tu hari Sabtu tu orang sudah takbir dan orang ramai tahu dah. Tapi kena faham molek. Takbir yang kita bicara ni bukan takbir mursal. Takbir mursal bermula daripada gelincir matahari malam Ahad sampai ke semai raya pagi Ahad. Itu takbir lain. Itu takbir lain. Takbir ni ada pada raya puasa. Takbir ni ada pada raya puasa. Ada ni? Dia panggil takbir mursal. Takbir mutlak. Takbir yang tidak berkait dengan semayang. Takbir muqayyad. Takbir yang berkait dengan semayang. Hanya ada pada raya haji saja 5 hari. Takbir mursal ni tidak berkait dengan semayang. Dia panggil takbir mutlak. Tak ada kaitan dengan semayang. Takbir mursal ni raya haji ada, raya puasa ada. Takbir mursal ni tak berkait dengan semayang. Bermula daripada gelincir matahari malam raya sampailah kepada semayang raya. Dia panggil takbir mursal. Yang mana takbir muqayyad, takbir lepas semayang ni lebih afdal daripada takbir mursal. Takbir muqayyad ni lebih afdal daripada mursal. Takbir muqayyad hanya ada pada raya haji saja.
Ha, takbir mursal, raya haji ada, raya puasa ada. Tapi yang abdulnya takbir muqayyad. Takbir mursal ni gelincir matahari sampai ke semang raya, pagi raya. Hak ni sunat takbir di mana-mana dan sunat kuat. Sunat kuat ni. Apa dia ni? Bermula dari gelincir matahari malam raya, sampailah kepada semang raya. Hak ni sunat kuat. Berbeza dengan takbir muqayyad. Ini takbir masing-masing. Semahyang masing-masing. Tak sunat kuat ni. Ada ni. Jadi selepas semahyang qabliyah subuh pagi Sabtu tu, kita buat takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar walillahil ham. Tiga kali. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kasira. Sampai kabih sekali. Lepas semayang, qabliyah subuh, pagi, Sabtu. 9 Zulhijjah. Okay. Kemudian, berjemaah subuh. Lepas je berjemaah subuh, takbir sama-sama. Ini bukan berjemaah ni sebenarnya. Cuma kita buat pakat macam wirid. Wirid pun tak berjemaah. Wirid masing-masing. Tapi kita pakat buat sama-sama. Jadi, sebagaimana wirid tak sunat kuat, takbir muqayyad pun tak sunat kuat. Tapi kita buat ramai-ramai ni bunyilah. Wirid tak sunat kuat. Cuma tu imam ni perkuatkan sedikit supaya mudah diikuti oleh orang ramai. Boleh jadi semangat. Jadi takbir muqayyad pun gitu juga. Sudah salam je subuh tu sama-sama. Jangan duduk gili-gili. Sama-sama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahilham. Sama-sama, sama-sama. Jangan duduk. Tu imam dulu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tu imam pula jenis tukang lagu. Padahal habis masa gitu je. Tak ada ni. Dah. Ini bukan takbir mursal. Takbir biasa je. Ramai-ramai tiga kali. Allahu Akbar kabira sekali. Lepas tu istighfar semula tiga kali. Baca Allah. Macam-macam biasa. Wirid subuh macam biasa. Wirid subuh macam biasa. Tak ada ni. Lepas daripada takbir tiga kali, Allah Akbar kabira sekali, lepas tu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Dengan istighfarnya, dengan Allah majirnanya, dengan Allah mantasalamnya, dengan ayat kursinya, wirid macam biasa. Tapi oleh kerana dia main wak lagu takbir muqayyad ni, habis masa gitu je. Akhirnya sudah takbir je, angkat tangan, doa lalu dah. Mana wirid sembahyang? Akhirnya 5 hari tanpa wirid semayang. Ni tak betul belakang ni. Sebab apa? Dia perhabis masa lama ni. Dia salam je Allahu Akbar, Allahu Akbar. Habis makmum pula Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lama mana masa berjalan? Akhirnya tu angkat tangan berdoa. Dia tak ada nak beza antara takbir muqayyad dan takbir mursal. Biasa je ramai-ramai buat. Sebenarnya bukan berjemaah sebenarnya. Sudah semai fardu subuh, sama takbir, muntakbir. Lepas tu muwiri. Mudaa. Cuma kita pakat ramai-ramai. Ha, gitu je. Bukan sunat kuat, tapi biar bunyilah, barulah jadi semangat. Macam wirik kan, wirik bunyi kan. Takbir, muqayyad pun kena bunyilah. Ni 5 hari tanpa ada wirik. Tak betul gitu. Ada ni. Takbir macam biasa 3 kali. Sama-sama. Bukan buat lagu pun. Sekejap je. Beres. Balik pada wirid semayang. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumi. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Macam biasa. Macam subuh-subuh biasa lah. Ada ni. Hak 5 hari ni takbir muqayyad. Malam raya, malam Ahad. Qabliyah maghrib kita takbir. Sembahyang fardu maghrib kita takbir. Lepas tu imam beri salam, takbir sama-sama. 3 kali tadi sudah. Kita pun sembahyang ba'diyah maghrib, kita pun takbir 3 kali sendiri-sendiri. Lepas dia selesai sembahyang ba'diyah maghrib, kita pun duduk ramai-ramai, kita takbir kuat-kuat, takbir mursal. Ha tu sampai ke fardu isyak. Siapa di fardu isyak, rebah,
kita pun semayang qabliyah isyak, kita pun takbir. Kita pun semayang fardu isyak, kita pun takbir. Takbir sama-sama. Bukan takbir mursal, ni takbir muqayyad. Takbir sama-sama. Kita pun semayang ba'diyah isyak, kita pun takbir sendiri 3 kali. Lepas tu kita pun duduklah di masjid tu, takbir kuat-kuat sampai tengah malam. Naik kereta pun takbir, naik motor pun takbir. Itu takbir tak kait dengan semayang. Tapi kalau naik kereta takbir, naik motor takbir, kuat haji ni takbir semayang raya. Kuat sungguh dia raya. 2 tahun dah tak raya. Kena PKP, awal tahun ni raya sungguh dia ni. Atas motor pun takbir. Nak riak. Ada. Sunat takbir kuat-kuat di jalan raya ke, di pasar ke, di kedai ke. Ha, tapi kalau tempat kita, hak syariat ni kalau kita buat, uduh lalu kita. Hak kita buat syariat ni uduh. Akan timbul, oh Allah, kuatnya raya. Oh, nak nunjuk, ya bahi takbir. Oh, lalu lah. Disunatkan. Tapi tak boleh buat tempat kita. Buat jadi lain. Ada ni. Subuh pagi Ahad. Subuh pagi Ahad, pagi raya. Qabliyah kita semayang, kita takbir. Bayang fardu subuh kita berjumpa, kita takbir sama tu imam. Lepas tu wirid subuh macam biasa. Subhanallah, alhamdulillah macam biasa, Allah macam biasa. Habis baca doa subuh macam biasa. Duduk sesah, mulalah takbir hok kuat sampailah ke semayang raya. Apa ada ni? Gitulah cara dia. Mana kena bezakan antara takbir muqayyad lepas semayang dengan takbir mursal. Hak tak ada kaitan dengan semayang. Hak sunat kuat takbir mursal. Ada gitu. Sehingga kawan-kawan kita raya puasa pun buat takbir lepas semayang. Orang kita raya puasa, maghrib malam raya, maghrib malam raya tu tak tahu lagi sebab belum keluar pengumuman. Esok 1 Syawal tak keluar lagi. Tunggu maghrib nak tengok esok 1 Syawal ke tidak. Kalau esok 1 Syawal tak ada lah tarawih pada ni. Jadi biasa maghrib ni tak ada lagi. Maghrib malam raya puasa tak ada lagi. Mana lepas main maghrib apa semua, puasa lagi ni petang tu. Mana makan-makan apa semua. Jadi esok 1 Syawal mulalah takbir mursal. Takbir kuat-kuat. Takbir kuat-kuat. Lepas tu masing-masing pergi masjid berjemaah isyak malam raya puasa. Lepas je salam isyak, tidak ada takbir. Tidak ada takbir. Tidak ada. Wirid macam biasa, berdoa macam biasa. Tak ada. Tak ada takbir muqayyad. Tak ada takbir lepas semayang. Tak ada situ. Kalau dah takbir lah wirid, Tok Imam, raya dah nikah takbir lagi lah. Ini nak kena jack pula ke ni makmum. Tok Imam dah wirid macam lagi. Esok 1 Syawal kan. Takbir lah. Wirid dulu. Semayang berdoa dulu lepas isyak. Semayang ba'diyah isyak siap-siap. Barulah takbir mursal, takbir kuat sampai lah pukul berapa pun. Esok subuh 1 Syawal. Selesai semayang fardu subuh. Tak ada takbir. Tak ada. Wirid panjang macam biasa. Berdoa subuh macam biasa. Barulah duduk takbir kuat sampai ke takbir semayang raya. Tu. Tapi tak orang kita ni. Lepas main fardu isyak tu takbir dah. Lepas main fardu subuh tu takbir dah. Tak ada. Tak ada takbir lepas semayang. Kalau raya puasa. Akhirnya wirid semayang isyak tak ada. Wirid semayang subuh. Pagi 1 Syawal. Tak ada. Dia buat takbir yang tidak disyariatkan. Yang tidak disunatkan. Tapi kalau takbir boleh pahala ke tak? Takbir tak boleh pahala apanya. Sekarang kalau takbir pun boleh pahala ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Boleh pahala ke tak? Boleh pahala lah atas nama takbir. Tapi ada tak takbir muqayyad ketika ia puasa? Tak ada. Kalau adanya, wirid lepas semayang tinggal. Dia tinggal wirid. Dia takbir lepas semayang. Isyak malam raya puasa. Subuh pagi raya puasa. Jadi hak sunat, hak sama-sama wirid ditinggalkan. Hak takbir lepas semayang, hak tak ada tu lagi buat. Ada satu masjid ya. Zuhur raya puasa. Lepas salam zuhur, dia takbir. Dia ni takbir apa benda pula ni? Lepas main zuhur raya puasa. Dia nak takbir sampai bila? Sampai 30 Syawal. Ni bukan belaka lah.
takbir lepas sembahyang hanya ada pada raya haji. Tapi takbir lepas sembahyang ni takbir sendiri-sendiri asalnya. Tapi kita buat pakat dengan Tok Imam, takbir sama-sama, lepas dia beri salam, sembahyang 5 hari ni daripada 9 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah, sudah sembahyang sunat, sudah sembahyang fardu, sudah sembahyang fardu ni masalahnya. Lepas sembahyang fardu kita pun Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd 3 kali. Sama-sama. Lepas tu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Kau kena? Salah dah. Dah lah yang terakhir tu kan? Oh, dah jadi dah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdah. Gitu. Sadaqa wa'dah wa nasara abdah. Tidak jadi. Dia kena sapal naik raya sungguhlah. Mana sama-sama dengan terimam, dengan makmum sama-sama. Tak ada kuat situ. Kuat macam wirid lah. Lepas habis tu, kita pun la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Istighfar dulu tau. Istighfar dulu. Tinggal istighfar. Istighfar dulu, lepas tu baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah 10 kali. Baca Allah majirna, baca Allah mantasalam, wirid macam biasa. Tapi kalau di takbir lepas main tu, dia buat takbir mursal, takbir dengan lagu-lagu, lepas tu gile, tak ada wirid kan? Tak ada. Itu bukan takbir, kita bukan takbir mursal, takbir muqayyad. Jadi kita ni situ buat takbir ni. Jadi minggu depan, tadilah. Jadi kita Sabtu, tak ada. Saya cuma ada satu subuh saja. Jadi Sabtu, Duha, di Masjid Kat Payung, kita cuti sekali. Hari Sabtu, 9 Arafah. Hari Ahad, hari Senin. Masjid yang burung memang tak ada. Hari Selasa tu, di Surah Imam tu, saya akan tanya dululah. Hari Selasa, Rabu tu rasa macam, memang ada lah rasanya. Tapi tak tahulah. Cuma hari Selasa tu. Mana kalau Selasa tu, Surah Imam kata ada, hari Rabu ada lah. Hari Selasa kalau Surah Imam kata cuti sekali, hari Rabu tu tanya pula ada majlis pada kolang. Jadi sahihnya cuti Sabtu, Ahad, Isnin. 9 Zulhijjah, 10 Zulhijjah dan 11 Zulhijjah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabikin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidana ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah rabbil alamin.